Assalamualaikum semua. Okey, hari ni aku ada kerja sikit lah aku nak buat. Aku nak kemas motor Legenda yang aku ambil dekat Kuala Pilah hari tu. Aku nak tukar part-part dia yang rosak. Part-part dia yang rosak pun bukan masalah enjin pun. Dia ada masalah macam tensioner, ada masalah dekat cover seat dia koyak sikit. Lepas tu minyak hitam, oil filter tu standard lah, confirm aku akan tukar dulu. So barang-barang dia semua aku dah beli, tapi aku tak sempat nak buat video masa aku beli. So sorry lah, tapi barang dah beli lah. Ada ni lah. So barang-barang dia kat sini. Ada tensioner. Yang tadi aku cakap kan, ada masalah tensioner kan. So aku dah beli. So aku beli cover seat dia, oil filter dengan minyak hitam lah. So itu saja barang dia yang aku nak tukar. So korang layan dulu video ni. Jom kita buat motor. Okey, sekarang ni aku dah siap tukar tensioner manual dia. Tensioner manual dia korang boleh tengok kat sini lah. Aku dah tukar kan. Tensioner manual dia ni sama dengan Y15. So aku dah tengok rantai dia balik. Aku dah set tune balik lah. So tak ada masalah dengan tensioner dah. So sekarang ni aku nak tukar minyak hitam. So barang-barang pun dah siap kat sini. So minyak hitam, oil filter. So nak tukar minyak hitam dia senang. Sini tempat oil filter dia ada 3 skru. Dia pakai nut 8 lah. Korang boleh pakai T pun boleh. T8 pun ada. Lepas tu nak keluarkan minyak hitam dia sebelah sana, kat bawah nut 12. Korang tengok sini lah. Ni lah nut 12 ni. Tu dia punya tempat keluar minyak hitam lah. Korang buka je nanti. Korang buka je, nanti dia minyak hitam akan keluar lah. So minyak hitam dia aku dah keluarkan. Ni minyak hitam dia. So ni oil filter. Oil filter dengan tempat isi minyak hitam. Buka je macam tu. Nanti dia keluar lah macam ni. So nanti korang isi minyak hitam kat sini. So korang tengok dulu video ni. Jom kita buat, kita masukkan minyak hitam dulu. Okay. First kita ambil T10 ni, T10 pula, T8 ni. Kita buka air dulu. Ada 3 skru. Dia skru. Okey. So ni cover dia. Tengok ni cover dia. Dia pakai 2 skru pendek dengan 1 skru panjang. Skru panjang dia dekat ni, kat sini. Bahagian sini lah. Ni 2 ni pendek. So korang letak tepi dulu. Lepas tu filter ni kau keluarkan je. Ni filter dia. Memang filter lama dia lah. So, kita masukkan filter baru aja. So ni filter baru dia. So kalau nak masukkan filter dia, yang ni menghadap luar, yang bulat ni. Yang bulat ni menghadap kat luar lah. So nanti korang akan masuk macam ni. Okay. So kejap, sebelum aku masukkan filter, aku lap dulu kat dalam ni. Aku lap-lap dulu macam ni. So bagi dia tak ni lah. Sorry kalau ada gangguan sikit. Biasalah ada budak kecil. Okay. Ni lap yang bagi bersih dulu. Baru kau masukkan oil filter. Masukkan oil filter. Ambil balik cover dia tu.
Ambil cover dia, kau bersih-bersihkan dulu. Bersihkan. So dah puas hati, kau letak balik. So yang ni sok kan ni. Jangan pasang terbalik lah oil filter ni, jam kepala nanti. Okay. So okay. Kau ambil balik T8 tadi, kau ketatkan balik. Kau ketatkan balik. Tapi jangan ganas sangat, patah skru ni kat dalam. Okay, agak dia dah berat tu, jangan kau ketatkan lagi. Cukup-cukup okay. Okey. So seterusnya teruskan masuk minyak hitam. Kalau korang ada corong, korang boleh guna corong lah. Tapi kalau macam tak ada corong, hati-hati lah kalau buat. Masukkan pelan-pelan. Pastikan sebelum masuk minyak hitam, nut yang tadi aku tunjuk untuk keluar minyak hitam tu, pastikan dah ikat ketat dulu lah. Kalau korang masuk, dia keluar bawah nanti kalau tak tutup. Okay, dah masuk minyak hitam, korang tutupkan balik. Tapi korang tutup, lap lah dulu sikit, takut ada pasir-pasir ke apa kan. So korang ambil lah pelayar, korang ketatkan. Ketatkan, jangan pusing kuat-kuat, pusing sikit je. Pasalkan dia ketat. So itu cara nak tukar minyak hitam lah. 2 hours later. Okay, thank you yang mana stay dalam video aku, dalam konten aku hari ni. Sekarang ni motor Legenda ni aku dah siap pasang cover set. So tadi aku nak tunjuk juga video pasang cover set apa semua kan, tapi tak sempat sebab aku ada kerja sikit kat luar tadi. So tak sempat lah aku nak tunjuk. Aku balik-balik je, aku terus pasang cover set. Lepas aku pasang cover set tu pasang pun dah berapa lah, dah lambat lah. So sekarang ni baru aku buat video balik. So esok lah baru aku sambung balik. So motor ni aku tak sempat nak pasang cover seat. Cover seat dia semua aku tak sempat pasang lagi. Yang lain semua dah, tinggal ni je. So nanti tinggal nak basuh motor ni, basuh bersih-bersih motor ni, baru aku akan post. Okay, itu saja kot konten hari ni. Thank you yang mana stay. Okay, jangan lupa subscribe. Okay, bye bye.